Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fik 3889 guys. Okey guys, hari ni Fik ada dekat Pasar Malam Kemunting. Ha ni. Pasar Malam Kemunting. Fik tak buat lagi video Pasar Malam Kemunting ni. Fik buat bazar Ramadan. Jadi hari ni Fik nak main saja Pasar Malam Kemunting ni. Ha, nak tengok keadaan dia macam mana. Nampak dah ada perubahan ni. Ha, nampak dah ada perubahan. Jom kita pergi tengok guys. Apa lagi yang ada kat sini guys. Okey guys, ni Fik masuk ke tepi ni. Ha, nampak dia ada orang jual bantai apa semua, bantai kerabu. Melang-melang je. Bantai kerabu. Ha ni. Oi, lembut elok kerabu. Ha, murah-murah RM9 bantai kerabu. Okey guys, ni keadaan Pasar Malam Kemunting. Ha ni dia. Jom kita tengok lah tu abang tu tengah rekod video kat tu. Dia rekod buat tau, kita rekod dia pula. Okay guys, kat sini kita nampak ada ice blend. Ice blend. Ha ni. Ice blend apa semua. Ya bang. Ha ni. Vanilla caramel, strawberry, mocha semua ada. Ha ni. Dekat pintu masuk je ni. Dia punya ice blend. Lepas tu kita ada mainan macam biasalah mainan kita. Ha ni. Fit main lewat sikit sebab apa? Fit main lepas habis menjaga baru fit main sini. Ha, jadi gelap sikit lah, gelap sikit. Kau waktu maghrib lah ni Fik main ni. Lepas tu kita ada ayam crispy. Haa tu ramai lah tu. Sotong kaja. Lepas tu belah ni kita ada kopuk. Kopuk. Haa ni. Kopuk. Lepas tu ada telok. Telok pun ada kat sini. Orang jadi telok. Ha ni. Oh, kopok Terengganu aje ya? Ya, kopok Terengganu. Ha ni daripada Terengganu. Ha, sini abang. Ha. Kuala Besut. Kuala Besut. Ha. Okey. Terima kasih Haji. Okey, sebelah ni kita ada telok. Ha ni telok masih pun ada. 5 biji. Ha ni. Tu ada telok Omega 17. Ha. Ha tu Omega 17 aja telok. Ha GA 15.7. Ha ni 12 hari. Ha ni. Ha. Ni. Penjual dah. Okey dek, masuk dek. Okey guys, sebelah ni kita nampak ada sate. Ha ni sate ya dek. Okey ni harga dia sate ayam, daging, perut, limpa, nasi impit. Ha ni. Omi fresh, fresh. Ha ni. Lepas tu sana ada sayur-sayur dengan buah-buah sebelah hujung sana guys. Ha, meriah, meriah, meriah pasal malam ni. Sebelah sana nampak ada buah-buah semua ni. Hujung-hujung sana bahagian buah-buah ni. Okey, jom kita tengok belah ni. Ha ni cakui, nampak tu ramai. Ya kak. Ha ni cakui. Ha ni kak dia punya cakui. Owner dia. Ha penuh. Di 5-3 ringgit. Okey ni. Dalam pasar malam. Ha, ramai ramai ramai. Okey guys, kat sini kita ada ayam. Ayam goreng ikan. Bukan. Rojak. Rojak Kemunting. Ha ni rojak Kemunting. Okey, sebelah sana ada ayam percik Taiping. Ayam percik, ayam goreng ada sini. Ha ni ayam percik. Abang main ramah sikit bang. Ya, ya. Ha, ni. Harga RM5 je. Okey, kat sini kita ada Abang Cik Sup Utara. Ha, ni. Sup Utara. Sebelah sini. Sup dia peruk besar. Ha ni dia Abang Cik Sup Utara. Sup peruk dia. Okey, kat sini kita dapat ya. Ha, petel goreng, mi goreng, pak ya. 3 ringgit sebungkus.
ni dia. Bang main gamak sikit bang. Ha ni duk tengah goreng ni. Ha dia. Sikit abang, tak banyak bang. Banyak orang kenal. Ni abang ni kata, ambil gamak banyak aku ada orang kenal. Ha pernah kenal dia bang main cari kat dia ni. Pocah goreng. Ha. Ha tu. Tunjuk sikit plastik bang. Pak Yee pun kata ramai pakai tangan pula. Oh. Ada plastik tu. Haa tu. Okey kat sini ada mutabak. Haa adik ni jual mutabak habis lah. Licin lah. Tu. Habis adik? Tengah ni lah? Tiga lagi. Haa tiga lagi. Laku dia pun jual adik ni. Haa tu. Okey jom kita tengok sebelah ni. Nampak macam ada dessert-dessert apa semua ni. Okey ni. Haa ni apa benda tu. Ni apa benda adik? Pancake. Pancake. Ha, dia ada berries, Nutella dengan mix. Oh. Okay. Kalau mix dapat dua perasa lah lagi sedap. Oh, dah boleh ambil ha, dua perasa. Nutella dengan mix biscoff. Ha. Topping okay, ada empat jenis lah. Oh, topping je. Ha tu. Topping dia. Biscoff ada, Oreo ada tu. Ha, itu dia punya display. Ha. Ada jual spaghetti, pizza roll. Okay. Yang ni ada tu spaghetti ada semua ada tu. Ha, ni. Boleh rasa tak? Eh, tak apa. Ha, okay. Sebelah tu dah ada air. Cek air coklat semua lah tu. Okey, sebelah ni Fi nampak sate. Ha ni sate lagi guys. Ha yang ni sate 80 sen. Ayam daging 80 sen, nasi impit RM1. Ha tu. Sate Pak Bahim. Ha ni sate Pak Bahim, lepas tu kita ada kebab. Abang. Ha ni kebab. Ayam saja abang semua bang. Ayam. Ayam je ha. Ha okay, ni kebab. Okay, sebelah tu kita tak pasti jumpa laksa kot. Haa ni laksa. Haa tu je. Periuk tanah, laksa periuk tanah. Oh laksa nasi lemak ah. Haa ni. Padu punya ah. Haa mantap. Abang. Okay ni kat ni dia laksa. Haa laksa dalam periuk tanah ni. Padu punya lepas abang. Haa ni. Wah duk mengorat ah. Abang ni. Ah, aku baru nak rakah mengorat orang. Okey, tengok. Okey, tak. Okey, ni fitlah bahagian tepi. Ha ni bahagian tepi ni. Pasar malam ni besar ni. Ah, fit bahagian tepi ni ada depa jual popcorn apa semua ni. Popcorn, lepas tu kentang, spring apa semua ni. Ha, lepas tu kita ada yong tauku belah-belah tepi ni. Ha, nampak tu. Berbagai pilihan yong pun ada kat sini. Banyak oi. Ha, banyak. Lepas tu sebelah ni ada lagi. Sebelah ni macam-macam. Eh kalau suara Fit tak apa dengar, minta maaf sebab mic Fit rosak tak sampai lagi. Ha ni. Oh Lena dah. Okey ni ada kuih-kuih bergede dah. Ha macam-macam lah dia. Depa punya banner kat atas. Ha pelbagai jenis kuih-kuih. Kuih-kuih patih. Dia main gambar sikit dia. Ya? Ha boleh. Okey kat sini ada kek. Buat sendiri apa? Buat sendiri. Ha ni buat sendiri. Ha tu kek bah. Dia kira harga macam mana ni seketir? Ha seketir RM4 satu. Seketir RM4. Ha 3.10. 3.10. 3.7. 3.7 4.10. Ha ni. Dia ketak ah. Ha tu nampak tu. Strawberry bah ni. Ha ni owner dia. Okey, terima kasih. Okey, thank you. Okey guys, kat sini kita ada jelly kelapa RM2 tu, satu tupperware besar tu RM2 jelly kelapa. Apa? Wah hati weh, jadi kelapa besar tu. Okey, lepas tu kita ada keropok-keropok. Haa, belah ni. Keropok ikan ada. Haa, ni. Haa, tu je. Ya, kak. 16 keping RM2. Haa, 40 keping RM50. Keropok Terengganu lah. Memang mai daripada sana, kak? Ya. Haa, mai daripada Terengganu. Haa, tu. Sorry guys, kalau penjaga cakap tak apa dengar sebab apa sebenarnya mic kosong. Ah tu dia belakang tu duk goreng keropok tu pakcik tu. Tu dia. Okay lah, kita jalan depan ni. Sebelah ni ada jagung. Ah ni jagung mana ni? Taiwan. Abang ambil gambar sikit bang. Ah okey. Ah ni abang ni dia jagung. Jagung mana ni? Tak apa syok sikit nak bercakap sebab apa
Mic tak ada. Mic tak ada. Stok pun syok. Lepas tu kita ada nasi ayam panggang. Ayam colek madu. Ha tu. Ayam golek madu. Atas tu bina dia. Ha ni. Habis lah kukar. Kok duduk tengok. Peking-peking ni. Ambil gambar sikit kak. Kok kenyih ya kak? Ha, kok kenyih ya? Ya, kat sini kita ada ayam goreng wok. Ha, tak apa bang, lalu bang. Ha, boleh. Ha, ni ayam goreng wok kat atas tu. Ayam goreng. Poha, hati pedai semua ada ni. Ha, tu je. Okey, jom. Kita pusing tengok. Sebelah sini. Ha, ni poha, tat semua ada kat sini. RM4, RM3.50. Okey, tak ni daripada ada jual buah-buah. 3 kilo 10 ringgit bah. 3 kilo 10 ringgit saja lelong-lelong guys. Ha ni pakat daripada lelong. Ha lelong ah. Depa nak tengok apa hari ni. 3 kilo 10 saja. Ha tu je. Ramai-ramai. 3 kilo 10, 3 kilo 10, 3 kilo 10. Ha meriah. Ah, bagi tahu 10 3 10. Bagi tahu 3 kilo. Ah, dia. Ya, buat lift. Buat lift. Bukan buat lift. Video. Okey, kat sini kita ada lauk habis lah. Ha, tak banyak ah. Habis kak. Tiga ini ya. Ha, ni kak ni menjaga pantai timur special tu. Nasi kerabu. Ha, benda tu atas ni. Ha, halus ingat benda kak. Halus ingat benda tak nampak atas tu. Tapi jual lari kau ah, habis ah. Habis ah tinggal tu lah. Tak banyak. Banyak lauk panjang kat sana. Oh banyak panjang ah. Oh tak larat ini. Ha. Okey kak. Okey. Sebelah ni ada amoy. Dia jual limau. Kebun sendiri amoy. Ha ni kebun sendiri. Tu tinggal RM5 ah. Ha ni tak ada lagi. Dragon smoke. Ha ni. Macam-macam ada kat sini. Sebelah ni jual kacang kuda. Kacang kuda. Kacang kuda tu. Ready ah. Steady tu. Ha ni kacang kuda. Apa kita ni? Kacang kuda dah. Ubi dah semua dah ni. Ha tu je. Ha. Ni guys kat sini kita ada jagung. Ha ni jagung. Kau tunjuk cantah jagung belakang. Sepinggan RM5 saja jagung. Ha ni dia jagung. Ha ni jagung. Ya. Oh. Okey, hak ni kita ada teh. Ya. Okey, ni kita ada teh. Air sampah. Ayak sampah pada ni. Owner dia mana? Atau tuan dia hilang. Ah, tuan dia hilang. Ah, free coklat. Ah, ni. Okey, jom kita tengok sebelah ni pula. Ha ni. Ah, apa balik rintang? Ha ni tadi dia tengok Afiq. Jom kita pergi tengok. Ha ni apa balik rintang. Tak mana apa balik dah. Ha kok ni. Ha ni dia. Apa balik rintang. Ha. Ya bang. 6 keping RM5. Ha ni banner dah. Ha tu. Label pun banyak guys. Ha. Terbaik ah eh. Okey, terima kasih bang. Okey ni kita ada cendai. Ha ni cendai santan sawit RM5. Ha ni. Lepas tu sebelah ni kita ada ayam goreng. Ramai-ramai kat dia. Jadi kita tak dapat nak mencelah. Ha ni. Abang Sadu punya ayam goreng. Ha tu. Ha okay, jom kita jalan ni sebelah. Sebelah ni kita ada lemak, rendang apa semua. Kat sebelah ni. Kak, tak menu kak. Ha, tak menu. Ha, okey. Kali ni nampak rendang tok ada, ketupat pala, ubi kukuih semua ada ni. Ha, lepas tu kita ada yong tofu kat sebelah kau. Ha, malam ni ramai. Jom kita tengok. Okey ni, yong tofu RM2 ya. RM2.50 pun ada. RM1.50 pun ada. Okey kat sini kita ada air ha tu Milo ada, sangkit ada, nasi lemak. Ha
Ikan bilis dah. Dah masin, ayam, daging, sotong, kerang. Semua dah, telok mata. Haa ni. Kak ni je. Okey kak, terima kasih kak. Okey. Okey, sebelah ni kita ada pizza. Haa ni, papa pizza. Haa ni. Ayam, daging, tuna, ketam. Semua dah kat sini. Haa ni, papa pizza. Haa, porsinya macam ni guys. Porsinya macam ni. Okey, sebelah ni kita ada nasi ayam. Buat nasi ayam. Haa ni, buat nasi ayam. Ni apa kondok ni? Ah ni kondok adik ni. Satu apa ni harga? Ha? RM7 satu. Ha ni kondok dah tu. Besar-besar ni. Okey dik, masuk dik. Okey thank you. Okey guys, ni nasi ayam. Ha, ayam golek madu tadi hak depan tu. Ha tu. Ayam saja jual ke? Jual ke? Sekok apa? 26. Sekok 26. Kalau dengan nasi ayam tadi? Sekat nasi ayam RM6. RM6. Ha ni nasi ayam dia tadi hak depan tadi Hafiz kata duduk tengah sibuk tu. Ha ni ayam dia duduk golek kat belakang ni. Ha ni dia. Baru nampak duduk golek tu ni. Nak live MP ke? Dah dah dah. YouTube YouTube. YouTube. Ah masuk YouTube. Nama YouTube ah. Ah sagih bang kita. Okey guys, kat sini kita nampak nasi biryani ayam goreng. Ha tu. Ayam goreng madu tu. Dapok depa tu. 4 biji dapok. Ha nasi biryani. Ha belakang. Memang padu ai kat sini guys. Pasal malam ni memang meriah betul guys. Nampak tu. Okey, belah sana air-air. Haa, ni nasi biryani dah. Haa, rupa nasi biryani. Telah ayat liang, telah ayat liang. Okey, belah ni kita ada air-air lah macam biasa. Okey guys, kat sini kita ada apa ni? Lenggu, lenggu lah. Nama apa tu? Atas tu? Ni atas ni, banner atas ni. Apa dia? Lemang. Oh lemang mutabak. Ha tu lemang mutabak ayam. Ha 4.5 je tu. Ha ni hotel ni. Berapa lama ni buat mutabak? Lama kan apa betul dah 40 tahun dia. 40 tahun. Lebih ah. Ha tu dia. Ha tu dia mutabak 40 tahun lebih dah buat ni. Hu. Oh. Legend legend. Saya negara sini negara mana ya cik? Ni ah, sini 4 kali ah. Minggu 4 kali ah negara. Ni pun jadi kan boleh makan je kan. Ya betul saya makan je. Ya ni dah empat dia kerja betul ya? Ya betul betul. Ya. Okey guys, sekarang ni kita kat sebelah ni. Ha tu kok tu gelak lah. Awal lagi dia gelak lah. Okey ni ni apa benda tak? Apa? Oh oh fishball isi kita semua. Ha ni harga je. Udang, fishball, ketam. Jom makan lagu mana ni kak? Ya, makan dengan sos. Oh, makan sos lah. Cicah dengan sos lah. Oh, makan macam tu je. Okey, sebelah ni kita ada donat topping. Haa, ni. RM6 je tu. Haa, ni. Okey kak, masih kak. Okey, masih. Okey, sebelah ni kita ada apam balik lagi. Haa, ni. Sini banyak apam balik ni. Haa, ni sibuk-sibuk ramai tau ni. Apam balik. Okey, sebelah ni kita ada Big John, Roti John. Roti John. Haa ni. Abang ambil gambar sikit abang. Haa ni. Roti John abang ni. Haa tu. Oh grab mana abang? Haa okey. Oh grab ada pandai ada. Mantap mantap abang. Okey sebelah ni kita ada laksa. Buyung power. Haa ni laksa buyung. Pakan laksa buyung. Okey sebelah ni wafer. Ha ni wafer. Abang wafer. 310 dah. Oh 310 ya wafer. Ha tu. Macam-macam flavor dah ni. Ramai duduk tunggu wafer ni depan ni. Okey. Stiker pun ada. Ha stiker pun ada bawah ni. Okey depan ni kita ada ayam. Ayam. Ha ni. Macam-macam ayam dah. Ring tea ada. Coklat Oreo, lychee semua dah ni. Strawberry, cabaang. Ayak viral semua dah. Haa ni. Semua dah kat sini. Lepas tu kita ada tokoyaki. Depan ni tokoyaki. Haa ni. Haa ni abang tokoyaki. Lepas tu kita ada nasi lagi. Nasi ayam panggang apa tau ni. Oh, padu guys. Oh. Tani pula kita ada jeruk-jeruk buah. Haa ni jeruk-jeruk buah. Habis kak jeruk kak?
Habis dengan tu lah. Pihak tu lah. Oh, mantap, mantap. Mewah sikit pula. Banyak tak ada kau nak jual. Mewah. Okey. Okey, sebelah ni kita ada nasi kerabu. Nasi kerabu laksam dengan lok cin. Haa, ni. Kau ni jual lok cin. Dengan mak sikit kau. Haa, ni. Pergi tengok dia. Dia puan bakar lok cin ni. Jangan hantar bakar alin tau. Haa, ni. Dia kelau-kelau tu untuk apa? Dia bagi dalam masak. Oh, bagi masak dalam lah. Ha, ni. Oh, angry bird mata tu. Okey, dek. Masih, dek. Okey. Okey, kat sini kita ada ayam madu. Ha, ni ayam madu abang ni pun. Pun dah habis dah ayam madu. Ha. Ayam madu dah habis. Kepuk habis lah abang. Tinggal pedai lah. Ha, ni pedai-pedai lagi. Tinggal senonggeng. Dengan isi kulit je. Semuanya, habis dah. Semuanya madu ni. Semua madu abang. Orang madu tak abang? Orang tak ah. Tak mana ya. Okey, sini kita ada ni lah, roti-roti biskut apa semua ni. Ha, ni. Biskut lanting apa semua. Okey, depan ni kita ada air. Air pun habis dah. Ha, sebab fit tak katalah fit mai lewat juga lepas habis fit menjaga baru fit mai. Ha, ni teh ais apa semua ni. Cincau semua dah. Kat sini. Okey, tadi kita ada mi goreng. Ha, ni pun habis dah. Habis adik, ni yang tinggal adik. Oh, ada lagi lah? Haa, ni, mi goreng. Tak banyak lah, tinggal tu lah. Kan goreng lagi sekejap. Haa, kalau nak, dia goreng. Oh, nak goreng lagi lah? Haa, ni. Kalau nak, dia akan goreng lagi tu. Okey, ni. Dia ada char kway teow. Haa, telur ayam basuh ni. Tu, nampak tu. Okey, kat sini kita ada napi sate 80 sen. Haa, ni. Napi sate. Ayam daging sahaja ada kat sini. Okey, sebelah ni ada lagi. Orang jual makanan. Tapi belah sana banyak kan pakaian. Sebelah sana sayur, lepas tu hujung-hujung sana pakaian. Jadi fit tak payah fit fokus bahagian makanan sahaja. Tapi makanan dia. Okey, sini kita ada roti wak. Ni roti wak. Ni dia roti wak. Saya sini menjaga mana je, dik? Jaga kat mana lagi? Tanya kat sini. RM2 kemunting. RM2 kemunting? Oh, kedai RM2? Haa. Lagi? Itu je? Pasar malam sini. Oh, pasar malam. Okey. Ni ada orang duk tegong fit-fit. Tak perasan. Haa, ni roti buat je. Haa, duduklah ni semua. Roti buat sendiri, bang? Haa, roti buat sendiri. Haa, tu dia. Flavor boleh pilih, bang? Flavor boleh pilih. Dia ada berapa jenis flavor ni? 6. 6 jenis flavor? Haa, tu. Mana saya, pandan, oh, ni saya pandan, biskut, kincis, Nutella dengan apa ni? Coklat. Haa, tu je. Okey bang, terima kasih bang. Okey, sama. Okay.